kita kena guna angle mana? OAC kalau guna 1.8 kita akan dapat AC. Jadi kalau kita nak ABC sebelah sana, sebelah sana, apa ni? Kita kena cari angle. Nampak ni 1.8. Kita kena cari angle sebelah sana. Bila cari angle sebelah sana baru dia dah dapat panjang ABC tu. Ni faham tak ni? Faham tak? So, kita kena cari lengkuk sebelah sana. Semua faham ah? Faham. Okey, satu bulatan berapa darjah? 360. 300. Dah berapa darjah? Cuba cakap berapa darjah? 360. 360. Okey, kalau dalam radian? 2π. 2π kan? 360 sama dengan 2π kan? Jadi 1.8 radian tambah yang kita nak cari ni, yang biru ni sama dengan 2π. Okey, jadi kita nak biru ni macam mana? 2π tolak 1.8. 2π tolak 1.8 radian. Sekarang ni pi dia dah bagi dah 3.14, mana kita kena guna 3.142. 3.142 tolak 1.8. Sama dengan apa? 4.484. 4.484. 4.84. Ni. Ya. Yeah. Okey. 4.484 radian. So kat sini 4.484 radian. Berbalik kepada formula, balik kepada motif kita, apa tujuan soalan ni. Dia nak cari apa? S sama dengan J theta. S ABC dah kan? Sekarang ni J, kita ada radius dia? Ada. Ada. Lepas tu theta, kita ada theta ABC? Ada ke tak ada? Ada. Ada kan? Jadi radius kita S sama dengan J theta. Radius kita J 4. Theta kita apa? 1.8 ke mana ni? 4.484. Okey, dah ada dua info ni je dengan dia. Jadi fill in the blank je lah. Sama dengan berapa final answer? 17.936. 17.936. 936. Ni dah unit apa? Meter kot. Meter kan? Ya. Okey, 936 jawapan buku dia bagi 94. Okey, jadi sama aja benda betul. Okey. So yang ni lah pada rasa kita untuk B. Nampak pendek ada kan ni? Betul ni. Habis dah. Okey, boleh faham tak B ni? Semua 20 orang. Boleh, boleh. Faham, boleh. Okey, boleh nak semua? Ainil, okay, semua boleh nak? Jalil ni boleh follow ke? Alia, Haja, Hazika. Boleh. Boleh. Apa lagi ya? Fahim, Najmi, boleh ke? Boleh, boleh. Alright.